Halo, bertemu lagi kita di rancangan di channel Cikgu Celeste JI. Baik, kita akan sambung pula episode yang berkaitan dengan soalan maju minda di muka surat 197 hingga 198 bagi topik 5 di buku matematik tahun 4. Jadi sekarang nih kita akan menyelesaikan pula soalan nombor 6 sampai nombor 7. Oke. Jadi kita mula dengan soalan hitung dia bilang. Nah, dia cakap di situ 28 kg 833 gram tambah 19 kg 110 gram tolak 14 kg 495 gram sama dengan berapa kg berapa gram. Oke, berapa kg berapa gram. Nah, kalau begini ada tambah ada tolak, kita kena buat satu-satu, pasang-pasang dulu, pasang ini dulu baru pasang yang seterusnya bila dapat jawaban nanti. Jadi kita kasih kelas dia kilogram dengan gram. Apa ini? Ini adalah jisim. Oke. Jadi 28 kg dengan 833 gram kita tambah dengan 19 kg dan 110 gram. Nah, bila kita tambah 3, 4, 9 yang Nina 17, 4. Cikgu laju kau tambah. Sudah diajarkan mesti cepat tambah. 3 tambah sifar 3 lah, 3 tambah 1 4 lah, terus jangan lagi kau kira pakai tangan. 3 tambah 1 terus jadi 4. Dah sudah tahun 4, tolonglah. Oke, begini nih kan. Lepas itu kita tolak, sambung dia tolak 14 kg dan 495 gram. Jadi sini 14 kg, ini 495. Kita tolak Jadi 13 ini karena jadi 13 so kita pinjam sini. Jadi tinggal 3 nih. Tapi tengok 13 tolak 5 8. 3 tolak 9 dah boleh. Kita pinjam lagi. Jadi sini 13. 13 tolak 9 4. 8 tolak 4 4. Oke. Ini pula 7 tolak 4 3. 4 tolak 1 3. Jadi jawaban dia 33 kg 448 gram. Tulis di sini. Oke. Itu saja. Jadi kalau bila membuat ini kita kena hati-hati, kita ikut giliran lah. Nah, kalau saya buat begini, saya sambung-sambung begini, lebih kurang juga kan jawaban dia, sama juga kan. Kalau mau kasih asing pun boleh, kalau kasih sambung begini pun boleh. Ya. Tapi kalau ada ciku-ciku cakap, tidak boleh, mesti juga begini-gini. Tidak telak. Kita punya motif sekarang ini ialah menerima mana-mana jawaban, jalan kerja yang logik untuk mendapatkan jawaban yang betul. Oke. Nah, kita tengok B pula. 48 kg 440 gram darab dengan 2, lepas tu bahagi dengan 8. Kita mau kilogram dan gram. Nah, apa kita tahu tentang unsur darab dan bahagi kalau ada satu tempat yang sama nih? Siapa duluan? Dia yang kita buat dulu. Macam ni darab dengan bahagi ni sama saja dia punya pengelasan. Macam juga ini tambah dengan tolak. Siapa yang datang dulu? Itu yang kita buat dulu. Oke? Jangan kau cakap, bahagi bayar lebih kuat daripada darab, jadi kita kasih buat bahagi dulu. No. Kita buat dari darab dulu, sebab dia yang dulu. Baru kita bahagi. Jadi kita buat dulu. Oke. Ini darab dulu. Jadi darab ini macam biasa kita tulis kilogram dengan gram di atas. Sini 48 kg, sini 440 gram. Kita darab dengan 2. Oke, darab 2 kali sifar 2 kali 4 8, 2 kali 4 8, 2 kali 8 16, 2 kali 4 8 9. Oke.
Macam ni selesaikah sudah? Belum. Kalau macam ini jangan dulu kita kasih apalah. Oke, kita tengok sini 880 saja. Dia tidak melebihi 1000, maka kita tidak buat apa-apa pertambahan di kawasan kilogram. Jadi kita teruskan dengan bahagi. Kalau bahagi, jangan kau sambung terus di sini. Kau mesti buat bentuk lazim dia. 96 kilogram dengan 880 gram. Kau bahagi dengan 8. Nah, sipil 8 kalau hafal. Nah, macam biasa 8 kali 1 dapat 8. Jadi 9 tolak 8 1 turun 6. 16. Oh, ini ada 16 itu di sipil 2. 8 kali 2 16. Jadi sini tiada baki. Oke, sini lagi kita bahagi. 8 kali berapa? Dapat 8 1. Jadi 8 lah tolak. Nah, ini 8 tolak 8 sipal. Ini 8 turun. 8 kali 1 lagi untuk dapat 8. Bila kena tolak tiada baki. Turun lagi sipar. Ini kasih biar kah? Tidak. Kalau dia ada turun sudah itu kita mesti kasih kawan dia. 8 kali sipar tolak tiada baki sudah. Nah, baru selesai. Nah, ini taruh kilogram, ini taruh gram. Jadi jawaban dia 12 kilogram dan 110 gram. Oke, itu B. Mari kita buat C pula. 5 liter 245 ml tambah 36 liter 973 ml tolak 8 liter. Dia mau jawapan liter dan ml. Macam biasa kita buat dulu pasang demi pasang. Jadi kita susun dulu liter punya kawasan dengan m ataupun mililiter di sebelah. Oke, nah sini 5 liter, sini 245 mililiter tambah dengan 36 liter dengan 973 ml. Kita tambah dulu. 5 tambah 3 8, 4 tambah 7 11, 9 tambah 2 dan 1 9, 10, 11, 12. Jadi tulis macam ini. Ini pula 5 tambah 6 11 tambah 1 1 tambah 3 4. Nah, kita nampak di sini ada lebih kan? Jadi kita tolak 1000. So kita tahu bila kita tolak 1000 ml kita dapat 1 liter di sini. Nah, bila sudah kena tolak bakinya tinggal 218 yang di sini menjadi 42. Ini belum siap sebab kita belum buat begini. Nah, sekarang kita tolak 8 liter saja. Tolak 8 liter di sini sifar tiada. Jadi tetaplah sini 218, yang di sini pula 12. Di sini jadi 3. Jadi 12 tolak 8, 4 3 tolak tiada 3. Jadi kesimpulannya jawapan dia 34 liter dan 218. 34 liter dengan 218. Jadi itulah tadi jawapan bagi C adalah 34 liter dan 218 mililiter. Baik, mari kita lihat pula soalan untuk D. Soalan D, teacher tulis dulu D 9 kali 6 liter 455 ml bahagi dengan 3 untuk mendapatkan ml. Nah, tengok dia mau darab 9 kali 8 9 kali 6 liter 455 ml dulu. Kita darab dulu, siap nanti baru kita bahagi dengan 3. Oke? Nah, mari kita darab dulu. Kita susun saja macam biasa, liter dengan mililiter. Oke. Jadi sini 6 liter, sini 455 mililiter, darab dengan 9. Nah, kenapa nih? Ini kurungan nih perlu supaya kita tidak terlajak pergi sebelah. Jadi kita tengok 9 kali 5 45, 9 kali 5 45 tambah 4 49, 9 kali 4 36 tambah 4 40. 9 kali 6 kita dapat
54. Nah, ini kita nampak 4000. Kalau 4000 dia sudah melebihi 1000 mililiter. 1000 mililiter tu merupakan 1 liter. Jadi kalau kita bahagi 4095 ni bahagi dengan 1000 tadi, untuk convert dia jadi liter, kita akan dapat 1000 kali 4, 4000. Dan bila kita tolak, kita akan mendapat baki 95. Jadi maksud dia, sini kena tambah 4. Tapi di sini kena tolak berapa nih tolak? Tolak 4000. Jadi bila kita tolak, kita ada baki 95 di sini, jadi 58. So, 58 liter dan 95 mililiter ini akan dipakai pula untuk dibahagi dengan 3. Okey. Kalau kita bahagi dengan 3, kita letak 58 liter dengan 95 mililiter bahagi dengan 3. CP3 mesti hafal. 3 kali 1 3, baki 2 turun 8. Okey. 3 kali 9 27, baki 1. 1 liter pindah pergi sebelah sini, jadi 1000 di sini. Bila ditambah, dia menjadi 1095. Okey, kita sambung bahagi. Ini liter 3 kali berapa dapat 1? Tiada. 3 kali berapa dapat 10? Hampir. Yang paling dekat ialah 9, iaitu 3 kali 3 9. Jadi baki dia 1 sini turun 9. Okey. 3 kali berapa dapat 19? 3 kali 5 15. Baki 4. Alamak. Ni sinilah ni. 4 tu kan. Bila ini 5 turun, oh magic. Kita pergi sini sebelah. Okey. Nah. Jadi 45 ni sipil apa? Astaga. Ini ada ini itulah pendek betul ni. Salah, bukan kita pakai 5. Kita tukar pergi sebelah, pergi sebelah, pergi sebelah. Okey, apa kita punya jawapan tadi? 58 liter. 58 liter dengan 95 ml. 95 ml. Cikgu kenapa salah tadi? Oh, sebab baki dia ada 4. Itu biasa lagi boleh dibahagi dengan 3. Nah, tengok orang tua pun pandai beli silap. Apalagi kalau budak-budak kan. Okey, mari kita ulang balik. 3 kali 1 3, baki 2 turun 8. 3 kali 9 27, baki 1. 1 liter sini pindah pergi sini jadi 1000. Ini kita tambah, dia jadi 1095. Nah, ini liter. Nah, 10. 3 kali 3 9, baki 1 turun 9. 3 kali 6, okey, 18, baki 1 turun 5. 3 kali 5 15. Okey. Tiada baki. Jangan kau heran ni. Nah, kita tengok ni, bukan kita tengok ni, kita tengok ni. Nah, itulah tu dia punya jawapan. 19 liter 365 mililiter. Okey. 9 liter 365 mililiter. Inilah jawapannya. Okey, ini soalan apa? Ini soalan D. Baik, mari kita lihat pula soalan nombor 7. Soalan nombor 7 adalah soalan-soalan yang berbentuk menyelesaikan masalah. Okey, cikgu cubalah menerangkan macam mana mau dapat ini jawapan mengikut slang Sabah dan pemahaman cara penyampaian Sabah. Cara penyampaian Sabah lah. Jadi kita tengok nombor 7. Nombor 7 selesaikan masalah. Jadual jadual di sebelah menunjukkan panjang 3 utas dawai K, L, M. Cari panjang dalam sentimeter dan milimeter dawai M. Okey, kamu tengok
Bayangkanlah. Oke, kita tahu kalau K punya dawai panjang dia 27 cm 6 mm. Kalau dawai L dia 5 cm 4 mm lebih daripada K. Lebih. Apa maksudnya lebih? Lebih itu panjang daripada K. Panjang. Maksud dia kalau terlebih, maksudnya kena tambah yang terlebih ni. Berapa yang terlebih ni? 5 cm dan 4 mm. Kita tambah dia. Jadi maksudnya L itu ialah 27 cm 6 mm tambah yang lebih tadi berapa? 5 cm dan 4 mm. Bila kita tambah, kita mendapat 10 mm di sini, dan sini dapat 32 cm. Ini karena tolak 10. Ini mm kan? Ini karena tolak 10 mm supaya boleh tambah 1 cm di sini. Kita dapat 33 cm. Itu kalau L. Ini L 33 cm. Oke, kalau M. Sekarang persoalan dia M. Dia mau tahu kalau M 3 cm 8 mm lebih daripada L. Nah, dia bilang lebih lagi daripada L. L tadi kita ada 33 cm. Dia ada lebih 3 cm dan 8 mm. Apa kita mau buat? Tambah lagi lah. 33 cm kita tambah dengan 3 cm dan 8 mm. Kenapa susun begini? Sebab ini kawasan cm, ini kawasan mm. Kalau kita tambah, tiada tambah 8 mm. 8 mm. Ini cm juga. 3 tambah 3 6. Jadi kita dapat sini 3, bermakna panjang M itu ialah 36 cm 8 mm. Nah, ini jawapan dia. Oke, itu untuk jawapan E. M ini. Oke, mari kita tengok pula bahagian B. Oke, bahagian B, Raja menunjukkan jarak dari rumah Kim Leng ke pusat sains negara. Kim Leng punya rumah Nina. Besarnya. Pergi pusat sains negara. Jarak dia 300 km. 13 km. Kim Leng memandu kereta ke pusat sains negara. Keretanya rosak setelah memandu sejauh 2 km 50 meter. Berapakah baki jarak dalam meter yang perlu dilaluinya? Contohlah kan cerita si Kim Leng ni kan. Oke, ini B. Sini rumah si Kim Leng. Cing. Sini mula si Kim Leng jalan. Sini ni pusat sains. Hebatnya. Bling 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 bling, begitu kan? Oke, kalau sampai sini, sampai di sini, kau boleh sampai 13 km. Sorry ya, tulisan bingkok-bingkok. Tapi apa yang terjadi? Kereta dia apabila dia pergi ke pusat sains negara itu, dia pandu sampai setakat 2 km. Kononlah sini tu 2 km 50 meter. Setakat itu keretanya pun sudah rusak di sini. Macam mana kalau kereta rusak? Segini. Rusaklah. Basah-basah lagi. Gitulah kunon. Oke, rusaklah kunon. Jadi berapa lagi lah dia mau jarak, mau pergi sini pusat dia. Kalau dari sini mau pergi sini macam mana? Kita pakai operasi apa? Masih ingat kata yang pembaris itu? Ukuran akhir tolak ukuran awal. Buatlah 13 km tolak 2 km 50 meter. Oke, mari kita buat kilometer dengan meter.
Nyot. Ini 13 km. Tolak dengan 2 km dan 50 meter. Nah, sini sifar. Oke, kita kasih biasa ya macam ini. Tidak. Sifar tolak 50, jangan kau jawab 50. Ada budak macam tuh. Dia malas sudah kan? Sifar tolak 50. Oh, tulis 50. Enggak boleh. Itu salah. Kalau ini tidak cukup dibayar, mesti kita minta sini di sebelah. Kita minta 1 km sini tinggal 2. 1 km bila pindah pergi sebelah jadi 1.000. Jadi 1.000 ini tambah sifar bersama dengan 1.000. Baru kita beli tolak. Sifar tolak sifar. Sifar tolak 5 Anda boleh pinjam. 10 ini jadi tinggal 9. Sini jadi 10. 10 tolak 5, 5. 9 tolak tiada, 9. Oke. Ini 2 tolak 2 sifar. 1 tolak tiada, 1. Jadi jawaban dia perlu bagi jarak dalam meter. Nah, ini masih lagi nih 10 km dengan 950 meter. Dia mau dalam apa? Meter. Kalau dia mau dalam meter, ini kena tukar jadi meter. Apa kita mau buat? Kilometer pergi meter bermaksud 1 kilometer bila kita pergi meter, dia mesti darab dengan 1.000. Kalau sebaliknya, dia bahagi dengan 1.000. So, 10 kilometer ini darab dengan 1.000. 10 darab 1.000. Begini saja. Tulis saja 10 darab dengan 1.000, ada 3 sifar sini, tambahlah 3 di sini. Dia menjadi meter. Tambah dengan ini kan 950 meter. Kau akan mendapat 10.950 meter. Inilah jawaban dia untuk B. Untuk B ya, dia mau meter. Jadi kamu rasa macam mana? Biarpun jarak dia begitu, baki dia jarak dia 10 km 950 meter. Kau percaya kasih Kim Leng mau pergi lagi sambung pergi pusat sains? Mana ada? Dia ingat sejak ayah. Mau 11 km lagi mau pergi sana. Tapi kereta rusak pula, pergilah workshop, dia bilang. Maksudnya dia bukan teruskan dia punya perjalanan lah, dia balik. Dia ingat saja berapa baki yang perlu pergi sana. Oke. C. Raja. Nih. Ada raja. Raja menunjukkan sebuah peta jalan. Ada A, ada B, ada C, ada D. Kamala memandu dari A ke C. A ke C. 15 km 97 meter. Dia pergi sini. Mengikut jalan paling dekat. Dia bilang jalan paling dekat. Dan pulang mengikut jalan paling jauh. Hitung jumlah jarak dalam kilometer yang dilalui oleh Kamala. Jadi kalau kita tengok di sini ya, Kamala tuh dari A. Jadi dia mau kalau pergi C, dia mesti melalui jarak yang paling dekat. Oke. Kalau dia mau balik dari C pergi A, dia kena pergi laluan yang paling jauh. Jadi macam mana kita mau buat nih? Kita main-main dulu lah. Tulis dulu A. Ini B. Ini C. Ini D. Dia ada begini lagi. Oke. Kalau kita tulis balik tulis balik di bawah 7 km 65 meter AB, BC 9 km 580 M, C M itu BC, yang di tengah-tengah 15 km 97 meter itu SC, yang DC itu 10 km 564 meter itu DC. Kalau AD 6 km 873 meter.
Ini kita terpaksa lah banyak kerja ya, kita terpaksa banyak kerja. Oke, kita hanya tahu bahwa asal pergi C nih, pergi C tuh malah kata C dia, jarak dia ialah 15 km 97 meter. Tapi kalau dia ikut pergi B dulu terus dia pergi C baru dia pergi C, berapa pula? Jadi kita kena cari, lah nih AB itu berapa. Kita letaklah yang biasa 7 km 65 meter tambah 9 km 580 meter. Ini tambah 5 tambah sifar 5, 6 tambah 8 14, 1 tambah 5 6. Ini kilometer. 7 tambah 9 16. No. Jadi kalau AB 16 km 645. Maksud dia ini lagi dekat. Kan? Tapi kita kasih siap saja sebab kita nih mau tengok juga mana yang paling jauh kan. Kita tengok pula kalau jalan ni pergi D, lepas tu pergi C. Okey. D. Dia tulis dulu 6 km dengan 873 meter tambah 10 km dengan 564 meter. Nah, kita tambah meter. 7, 13, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Cing. Ini kilometer. 6 tambah 10, 16. Nah, sekarang ini ada 1000 lebih. Jadi kena tolak dulu 1000 sini untuk tambah 1 sini. Kita dapat 7, 3, 4. Yang ini 17. Bermakna ED jarak dia 17 km 437 meter. Nah, kalau D pergi E pun sama juga. Kalau D kenapa pula ini ED? Oh ya, betul apa? Kalau B pergi E pun 16 km 645 meter. Kalau EB tetaplah kalau AC tetaplah 15 km 97 meter. Nah, sekarang dia punya cerita, si Kamala dia pandu pergi C mengikut jalan yang paling dekat. Okey, mengikut jalan yang paling dekat siapa tadi? AC. Ni nak kan? Okey, 15 km 97 meter. Dan bila dia balik, dia pulang, dia ikut jarak jalan yang paling jauh. Siapa paling jauh? Apa ini saya tulis nih? Ini ADC ada, ini ABC. Baru kita tahu dia pergi C. ABC, ADC. Atau terbalik dia CDA ataupun CBA nih. Okey, kalau jalan yang dari C pergi yang balik paling jauh ni CDA, yaitu 17 km 437 meter. Tambah. Sebab jarak pendek campur dengan jarak jauh. Dapat 14. 9, 10, 13, 5. Okey, ini 13 ya. And then sini kilometer 7 tambah 5 12. 1 tambah 1 tambah 1 3. Jadi jawapan dia 32 km 534 meter. Ini jawapan dia untuk C. Nah, okey, D lagi. D sama E. Okey. Soalan D pula, dia bertanya tentang jisim kek. Ialah 1 kilo 472 gram. Lepas tu kek kena potong sama besar kepada 8 bahagian. Alang bahagi kan? Kalau sampai dipotong sama besar itu maksudnya bahagi sudah lah itu.
So 8 kepada 8 bahagian. Berapakah jisim dalam gram 3 bahagian kek? Oh, ini lagi bahagian. Dia minta lagi 3 bahagian kek. Oke, sekarang kita bahagi dulu dengan 8 supaya kita tahu berapa berat setiap bahagian kek itu. Kita bahagi 1 kilo bahagi dengan 1 kilo 472 gram. Nah, kita bahagi dengan 8. Ini Ji ya. Oke. 8 kita tidak boleh bahagi dengan 1. So, sifatlah. Ini sifat. Jadi kosong sini 1 di sini nih pindah pergi sini jadi 1000. Kita kasih tambah dia menjadi 1472. Nah, ini kilogram dia kosong lah. Nah, sekarang kita bahagi nih pula. 8 kali 1 8. Jadi bakinya 6. Turun pula 7. 8 kali berapa dapatan ini? 8 kali 8 64 bagi 3. Turun lagi 2. 8 kali 4 32. Nah, tidak sudah bagi. Jadi maksud dia, satu bahagian kek itu sama dengan 184 gram. Jadi kalau kita mau 3 bahagian, dia bilang dia mau 3 bahagian kek berapa dalam gram? Maksudnya 184 gram kali 3. 3 kali 4 12, 3 kali 8 24 25. 3 kali 1 3 4 5. Nah, ini bermakna 3 bahagian kek itu sama berat dengan 552 gram. Oke? Nah, kita tengok pula soalan terakhir kita I. Kena juga nih kalau banyak bercakap ah. Oke. Gambar di sebelah menunjukkan isi padu susu kambing di dalam dua buah bekas R dan S. Oh, yang satu besar ah. Ini kecil-kecil nih. Ini R, ini S. Ini 16 liter 800 ml. Ini 15 liter 950 ml. Oke. Sebanyak 23 liter 400 ml susu kambing itu dijual. Hitung baki isi padu dalam liter dan mililiter. Dia bilang gambar di sebelah menunjukkan isi padu susu kambing di dalam 2 buah bekas R dan S. Ini ya, sebanyak 23 liter 400 ml susu kambing itu dijual. Hitung baki isi padu dalam liter dan mililiter. Nah, jadi konon lah sekarang ni, bayangkanlah dia jalan-jalan, dia bawa ini 2 tong saja nih untuk menjual. Sini 16 liter 800 ml. Okey, sini 15 liter 950 ml. Jadi kalau kita tambah tu susu dia, kita tahu dulu berapa jumlah isi padu susu tu. Kita tambahlah 16 liter 800 ml tambah 15 liter 950 ml. Nah, kita tambah ya. Bila kita tambah sifar 5 17, sini pula 11 3. Ini adalah jumlah dia. Oh, ada 1000. Tolak 1000 tambah 1 dapat 750 ml dengan 32 liter. Nah, sekarang dia bagi tahu 23 liter 400 ml sudah kena jual. Jadi berapa baki dia lagi? Jadi kita ambil itu 32 liter dengan 750 ml itu kita tolak dengan 23 liter dan 400 ml. Tolak dia.
sifar. Sifar tolak sifar, sifar. 5 tolak sifar, 5. 7 tolak 4, 3. 2 tolak 3, anda boleh pinjam jari 12. 12 tolak 3, 9. Oke. 2 tolak 2, tiada. Jadi bakinya ialah 9 liter 350 ml. Nah, murid-murid, nampak gayanya siaplah sudah. Oke, mari kita menyimak dulu jawaban kita. Nah, beginilah nih, kalau soalan maju mindah, dia boleh tengok jawaban di belakang, betul atau tidak. Oke, mari kita tengok dulu soalan kita yang nomor 1 lagi. Kita tengok spesial sedikit. Begini Pak, kita mau belajar nih selalu. Kita mesti kita mesti tengok juga belakang, betul kan tidak jawaban. Oke. Nombor 1 mm, nombor 2 km, nombor 3 mm. Ini yang C, D dia km. Oke, nombor 2 E 10 mm, betul. B 50 mm, betul. Oke, nombor 3 7 km dia bilang. Tapi kalau mana-mana yang boleh juga diterima. Oke, sebenarnya kita jawab tadi lebih 7 km ataupun lebih atau kurang 8 km. Masih samalah, boleh diterima. Nombor 4 dia 6 cm 5 mm. Betul. Oke, yang B dia pula 132 mm. Betul. D dia pula 9 km 83 meter. Betul. Mari kita tengok pula E. Aduh, saya tengok di mana sudah ni matamu. Okey. D, lepas D, E jawapan dia 7018 meter. Betul. F jawapan dia 50 cm dan 4 mm. Betul. Nombor 5 E 26 cm dan 4 mm. Betul. Kamu cek macam tu kalau kamu ada buku teks dan buku latihan tu, tengok betul-betul. Yang B 62 km 353 meter. Betul. C 6 cm dan 3 mm. Betul. D 33 km dan 720 meter. Betul. E 77. Kau tengok. Tang. Kalau begini, jari begini apa jadi? Kurang markah kan? Sentiasa ingat, tulis balik. Oke. 77 cm 4 mm. Betul. F 32 km 760. Betul. G 62 mm. No. Apa kesilapan teacher di sini? 62 mm itu teacher tidak tukar ini jadi apa? Jadi milimeter. Jadi maksudnya 6 kali 10 60 tambah 2 jadi 62 milimeter. Oke. Apakah? Oke, next. H 12 km dan 485. Betul. Oke, kita tengok soalan nombor 6. 33 kg dan 448. Betul. B 12 kg dan 110 gram. Betul. C 34 liter dan 218. Betul. D
di. Ah, ini salah tadi kan. Di sini jawaban teacher. Di 19 liter 365 ml. Betul. 7 jawaban dia 3,6 cm 8 mm. Betul. B 10 km 950 meter. Betul. C 32 km 534 meter. Betul. D 552 gram. Betul. Dan E 9 liter 350 ml. Betul. Nah, oke, semua betul. Sudahlah. Jadi bila kamu sudah siap jawab tuh semua, jangan lupa tengok di belakang untuk kasih tambah confident, gembira lakun kalau jawab betul. Jadi itu sahaja untuk hari ini. Kita sudah selesai maju minda bagi topik unit 5 panjang jisim dan isi padu cair, yaitu dari 100 ya, dari 100 berapa tadi tuh, 197 hingga 198. Biarpun panjang rekaman teacher, at least siapa yang tertengok tangkap apa yang sudah belajar tuh oke lah. Jadi kalau kamu dapat jawab ini betul, kamu sudah bersedia untuk menghadapi peperiksaan nanti. Jadi selepas sejak ini, minggu depan kita akan belajar tentang ruang sikit-sikit lah. Kita belajar macam mana mau jawab semua supaya kita tidak juga ketinggalan pelajaran pada tahun ini. Maklumlah pandemik. Itu saja. Jumpa lagi pada episode akan datang. Bye.